Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Muhammad Arif bin Nazir. Kod kursus HPD 229, UiTM Cawangan Pasir Gudang. Pada 9 Jun 2021 yang lepas, kami dibentangkan dengan perbincangan Cawana Wacana Semarak Patriotisma. Jadi, apa yang saya belajar ialah cintakan negara dan setia kepada persekutuan merupakan satu perlembagaan. Perlembagaan ini menunjukkan negara kita adalah negara yang merdeka. Sebagai warga negara, wajarlah kita mengetahui sejarah negara kita itu sendiri. Selain itu juga, terdapat negara kita ini terdapat 5 rukun negara, iaitu kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Yang terakhir sekali,